Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berjumpa lagi kita pada kali ini dengan tajuknya ialah Pertolongan Cemas. Okey, tajuk-tajuk dalam video kali ini ialah yang pertama renjatan, yang kedua terhalang, terganggu pernafasan, yang ketiga tercekik, yang keempat tidak bernafas, dan yang kelima CPR. Renjatan. Renjatan disebabkan oleh kecederaan serius dan boleh mengakibatkan mangsa mengalami trauma. Tanda-tanda mangsa mengalami renjatan. Yang pertama, muka pucat. Kedua, seperti hendak rebah. Ketiga, pitam. Mungkin tidak bergerak atau bercakap. Yang keempat, nafas laju. Kelima, peluh di dahi, hidung dan keliling mulutnya. Tanda-tandanya ialah denyutan nadinya lemah dan pantas, merasa sejuk. Sebagai pemulihan, pertama, baringkan mangsa. Yang kedua, rawat pendarahan jika berlaku. Yang ketiga, selimutkan mangsa dengan selimut. Keempat, longgarkan pakaian yang ketat bagi keselesaan pernafasan. Kelima, berikan sedikit minuman yang suam jika mangsa sedar dan beri udara bersih. Yang keenam, berikan bantuan perubatan. Utamakan keselesaan pesakit semasa memberi rawatan. Okey, yang kedua ialah terhalang atau terganggu pernafasan. Pernafasan ditakrifkan sebagai menyedut udara yang bersih dan menghembuskan udara yang kotor. Oksigen akan diserap dalam badan dan karbon dioksida dikeluarkan dari saluran hidung dan mulut. Paru-paru akan mengembang dan kempis semasa proses pernafasan berlaku. Kadar pernafasan ialah 16 hingga 18 kali seminit bagi keadaan normal. Faktor-faktor lemas. Yang pertama, pakaian atau kain menutup bahagian muka. Yang kedua, air, lemas di air. Ketiga, gas, kekurangan oksigen atau oksigen nipis. Tindakan yang harus dilakukan. Yang pertama, lakukan rawatan bantuan pernafasan jika mangsa tidak bernafas. Yang kedua, bawa keluar mangsa dari kawasan yang dikhuatiri berudara tipis. Ketiga, bila pernafasan mangsa pulih, dapatkan rawatan di hospital. Yang ketiga ialah tercekik. Tercekik ialah kesekatan yang berlaku dalam saluran pernafasan yang menyebabkan proses pernafasan terganggu. Faktor-faktor tercekik. Yang pertama, makanan tidak dikunyah dengan betul. Yang kedua, bercakap ketika makan. Yang ketiga, tersekat disebabkan lidah. Ini kes untuk mangsa yang tidak sedarkan diri. Tindakan yang harus dilakukan. Yang pertama, tepuk belakang mangsa di antara tulang bahunya. Yang kedua, berikan tekanan di antara pusat dengan dada mangsa, iaitu kaedah Heimlich Manoeuvre. Yang ketiga, jika bayi terlangkupkan badannya, kemudian tangan kiri tahan kepalanya dan tepuk belakang badannya, gunakan jari untuk mengeluarkan benda asing yang kelihatan dalam mulut mangsa. Okay, tanda-tanda tercekik. Mangsa mungkin memegang leher. Mangsa mungkin tidak boleh bercakap. Mangsa
muka pucat, sesak pernafasan atau batuk, kulit muka kemerah-merahan. Yang keempat ialah tidak bernafas. Keadaan mangsa yang tidak bernafas dan tidak melebihi 4 minit. Tanda-tanda tidak bernafas, mangsa tidak sedarkan diri, mangsa tidak bernafas. Okay, apakah tindakan yang perlu dilakukan? Yang pertama, lakukan rawatan CPR, cardiopulmonary resuscitation, iaitu rawatan pemulihan jantung. Yang kedua, letakkan mangsa dalam posisi pemulihan jika tidak bernafas. Yang ketiga, dapatkan rawatan hospital sewajarnya. Okay, apakah itu cardiopulmonary resuscitation atau lebih dikenali sebagai CPR? Okay, amalkan penggunaan protokol Dr. DRABC. Dr. ABC. Apa itu Dr. ABC? Okay, D ialah danger. Utamakan keselamatan diri, mangsa dan persekitaran dari sebarang ancaman bahaya. R ialah respon, iaitu periksa tahap kesedaran mangsa. Jika tidak sedar, hubungi pihak hospital dengan segera. A ialah airway, iaitu buka saluran pernafasan mangsa dengan kaedah angkat dagu, dongakkan kepala. Keselamatan diri, mangsa dan persetaran dari sebarang ancaman bahaya. B ialah breathing. Periksa pernafasan mangsa dengan kaedah melihat pergerakan naik turun dada, dengar bunyi dekuran pernafasan dan rasa haba pernafasan. Jika tiada pernafasan, berilah 2 hembusan. C ialah circulation. Periksa nadi mangsa dan jika tiada nadi, berilah tekanan dada sebanyak 30 kali. Ulangi proses rawatan, tekanan dan hembusan sehingga 5 pusingan. 5 pusingan. Okay, ulangi proses rawatan tekanan dan hembusan sehingga 5 pusingan. Kemudian periksa semula pernafasan mangsa. Jika bernafas, letakkan mangsa dalam posisi pemulihan. Okay, ingatkan semula apa itu D. D ialah danger. R ialah respon, A ialah airway, B ialah breathing dan C ialah circulation. Okay, itu saja untuk kali ini. Thanks for watching. Jangan lupa like dan subscribe channel Cikgu Zilawati. Sekian, terima kasih. Bye-bye.